Situasi banjir di Johor semakin boleh apabila sebuah lagi pusat pemindahan sementara PPS di Segamat ditutup malam tadi. Ia menjadikan penduduk terjejas banjir sehingga 8 pagi tadi turun kepada 488 orang daripada 111 keluarga. Menurut kenyataan Esko Kerajaan Tempatan Kesejahteraan Bandar dan Alam Sekitar Tan Chen Chun, sebanyak 12 PPS masih dibuka untuk menampung jumlah tersebut. 10 daripadanya di Segamat, manakala 2 lagi di Batu Pahat. Balai Raya Kampung Badang dan Balai Raya Kampung Pandang Kiambang Batu Anam di Segamat ditutup sepenuhnya pukul 5 petang dan 8 malam tadi. Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Sungai Linau Keluang ditutup pukul 3 petang semalam.